yang ni dulu. Lepas tu nak rasa kawan-kawan. Kawan, orange flavor kawan-kawan, butter cake. Wow, sedapnya, sedap kawan-kawan, memang betul sedap, betul sedap kan? Cake ni kan, dia punya fresh orange punya flavor, boleh rasa dalam ni kawan-kawan, memang sedap. Sedapnya. Kawan, sekarang nak rasa brownies pula kawan-kawan. Butter cake memang sedap kawan-kawan. Wow. Sedapnya. Wow. Makan lagi kawan-kawan, sedap. Sedap kawan-kawan, sedap. Sedapnya. Sedap kawan-kawan, sedap. Thank you so much tempting lah buat kek yang sedap ya. Sedap sangat. Kawan, camping lah ni kan. Diorang ni buat delivery service depan rumah tau. Area KL, Selangor dan Klang. Kawan-kawan kalau pergi dekat IG camping lah ni, kawan-kawan boleh tengok diorang ada buat butter cake orange dan juga banyak lagi flavor kawan-kawan. Bagus kan? Brownies ni kan, dia punya topping tempting lah ni, diorang boleh buat cheese, peanut dan juga Nutella kawan-kawan. Lepas tu atas pada customer punya request lah kawan-kawan, diorang boleh buat according to that. Kawan, tempting lah ni kan, diorang ada buat tower brownies ya kawan-kawan. Tower brownies maksudnya kalau macam ada events kan, birthday function ke, marriage ke, macam tu kan. Kan ada kek bertingkat kan, dua tingkat, tiga tingkat kan. Diorang ada buat tower brownies ya kawan-kawan. Wow, bagus kan? Kawan, kalau kawan-kawan nak order macam ni kek kan, pergi dekat IG diorang, tempting lah. Tengok dekat sana ada macam-macam kek kawan-kawan. Order dekat sana ya. Okey kawan-kawan. Bye kawan-kawan.